Saya tahu sudah kami tak kalau isap pernah amin suku hisengke ha, hoi saya kehal pasan dah bilak suhan oh, ni oh ya sa kenggelak kendes amin suku, ni tahun tak kia do ida lemongkan nak suang bepahangan kalau kari amin suku kia ha, guys so ida ni kan kita pasan nami kari kita cikuk kohen saya oleh ha, kita balik bi dua tapahangun gahoi saya ke lentan kenggelak kendesan kalau isah lepasan amin suku. Ni kerana tu balik, laki saya nguli o semua kuhun bawa duitkan nak kita disuruh kenawan he, aji tu kuli sao mita mita balik sao sama uli, ni mana ke balik bi so kuhun balik ketan dah laki ho, suhan o tapi menerima hangkawas mentucing kah terutan o, tapi kuli sao halapasan dah laki suhan o. Ida tah, boleh nak balik tah awal semalu. Ni kan kita kalau isa dua kiri oleh ya, terlekit ya. Ni kan kita kalau isa kita sprok oleh. Ni kan kita harapasan kengkaya sa gebihar. Kalau isa harapasan kengkaya kalau gebihar ini saya ngoh. Kuhu bisa nauki awal, mana senau kan kuhu balik kita harapas. Ni pah bilak sesida mengokan natas ini ha. Ketan mu kalau kapsulan mu. Soal mesti no, ni gak melau kan hal pasang kan kaya kita kepihros sesita uli ya, ketanmu sesita kat kelas ni dekat so gemusa balik kuli so balau kehe uli ha tuhi kuli hal pasang naik seng dan ini skia balau hein sun nak ya, ni pisang saya ngoh ngas hangian sun ni seng do suka miah alang kuli so malan taytong hein seng kita ha, suka miah semiling mino. Kau yang sekarang semalam kau lihat pasan kang kaya kebihar ha, ni bahangi takkan awal mino. Kau yang sekarang nendan kau lihat sahur pasan kang kaya kebihar ini ha. Fasiao fasiao wang wang kekalanya, fasiao fasiao wang wang kekalanya, wang wang.我是鼓匠，来自马兰部落，这里就是我阿公的家。我们今天要来带大家来看一下阿美族传统的玩具，来跟着我一起进来。阿公，这是我的阿公。他叫吴将，然后这位是我的大阿姨，她叫阿吉将。你好，阿吉将大哥。那我们现在就来开始做风筝吧。很多故事都是听阿妈说，她小时候早上起来五六点、四五点那个时候，大家就开始放风筝，那个光景就是。你看那时候部落都茅草屋这样，然后好多好多风筝，对，然后吃饭了，然后风筝就收下来，这是几乎就是一天日常的生活。anu luasa kumari tengah kita lepas semau, mafari itu kita, ha mafari kita ani ni ngai itu kita mifasiau sa, mifapa fardu tu fasiau, ha fasiau itu kurang malinga.Ma ya itu ma ya itu kemiran bani ma tafkang itu kufasiau rasa. Ya tu sa tafkang tu neneng antu tini tafkang kia satu tu kufasiau. Sa ura rumah tak apa siau kia hati ni sa nanti ni pura Frida pura fasiau ma kapah ira sahun ira kia ma kapah kurahun ira acah ma kapah kau ni nufasiau rahani.Anu sangat aku kuih, aku mau aku bisa nggak sa. Hati lah aku kais, ikhlas sih lah. Bisa nggak tu fasiao hai. Feng zheng nah, zai bu luo ban yin semo jiao se. Zai feng zheng zai wen bu luo ban yin semo jiao se. Zai xiao shihou de ji yi, ta shi yi ge tong wan. Na da yi dian de shihou, bi shuo zai da gai guo zhong de shihou, jiu you zhe ge suo wei de shen hua gu shi.因为那时候已经有参加丰年祭了，啊，那对丰年祭的记忆里面，他们就会有提到说，我们有所谓的传说故事啊，风筝，比如说像风筝石，那还有风筝在我们部落的意义这样子。
伊来咸伊啊，伊弟来咸伊呀，伊蛮嗨，这个嗨。不然咱叫伊来古发烧多啦，咱啥个好？不然那爱做个头，古嘛古多啦。对，伊来古发烧完，嘛哩等下伊弟啦，这样啦。伊来古白个蛋，伊来古发烧伊弟啦。乌拉该应伊，米乌拉爱达多萨，乌拉该应。mi ara anu piuma kura kai ing ara anu piuma kura kai ing kia capa nu kai nira di kura kai ing mana ara nira ku ya ku kai ing itas aku madi tengai kia ho panukai nah nira capa nu kai nira sanai di ura tura madi tengai kia sama nanta ma ara kura wawa sa sama nanta nama arah kurawawa sa sangat satu rah fasiau sakia cinta makaku ini fasiau kurawasiau ciao ha sana itu kuharateng mitengir 有一对兄弟，然后他们去就是去偷到别的部落的那个农作物这样，对，然后结果被别人发现，他哥哥跑掉了，不是弟弟，就是被那个。对方部落的人抓走，然后被关起来，然后哥哥就是为了要救他出来，就是做了一个很大的风筝，然后他偷偷去跟弟弟说，那个等你看到风筝的时候，你就抓住风筝，然后从风筝上面逃走这样。那个风筝石就是哥哥要拿来绑那个风筝的石头，因为风筝很大，对，然后。所以才用那个风筝石，就是把风筝绑在上面，这样放风筝。对，我听到的故事由来是这样。有，然后弟弟跟哥哥说，那个他们喂他吃很多脏东西，这样，然后那个哥哥就帮他催吐啊，然后就是吐一吐，然后就是。我看那个书本上面是说，那个传说是说他吐出来的东西变成那个四川那边山上有一个沼泽，对，然后那边的山是那个哥哥拉那个风筝，然后脚推出来的土变成的。对，讲一次那个是什么？是那个哥哥他拉那个风筝，没有那个力量啊，那个腿脚去推那个土，然后土就变成山这样。八一二八一年。因为以前我们都是在讲说这风筝是我们的传统的这个生活生活的记忆的一部分，可是并没有要把它落实。如果说透过我们现在自身的能力，就是从一个家族去凝聚，去试试看，去做做看，然后那当然我们可以，因为我们知道的也是有限，可能可以透过填调去采访一些老人家，请问他们制作风筝的方式，这个也是凝聚哈，就是平常的这个情怀，然后再加上说每一个人的思维不一样，他所记忆的东西，那可能会更连结。那你那过来拿灯来一下，你拿那十块灯来过，行嘛？我爸爸也有，反正过来年纪呢，不能说上来去了。我说现在过来婆婆我都爱你爱，你爱多，你爱多说那个多，你想啊，爹呀话，啥啥啊？我说，你要多得快呀，你要多厉害呢，还想那个呢哦。Awak ugi mari tengah dia dia mari tengah mari dari tengah itu kau matu kau itu buka mangai hati ansa kia misya kau itu buka mangai awak titi ni rumah kia masa awak satu ku remak buka mangai itu fasial. Jangan sebelum. Saya. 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 Saya.是用一个那个传承的态度，对，因为真的需要有新的那个活力，年轻人
才可以传承得下去，因为老人，老人都会走啊，对吧？那如果都没有人去做这些东西的话，以后说说不定有人终于想要学了，就是说想到说看到我身份证哦是阿美族，可是为什么我都不会一些东西这样子？他们想要学阿美族到底会什么东西？阿美族有的东西，有的文化，所以我觉得要有人去保留下来。可是如果你去把握住一些东西，你可能心里面也会跟着失去。就像是以前的阿公玩风筝，现在的小孩玩手机，然后大家的那个想法就会不一样，就是像是阿公和小孩的那个想法，不同世代的想法。我觉得我们一定要保留一些东西下来，对，就是你要用力去汲取你文化的阿公阿嬷他们活下来的那些智慧，或者是他们一些生活的方式。现在部落有很多人就是已经凋零了，会做风筝的人也比较少了，那也有一些人会做，可是心有余力不足。那也希望说我们今天自己因为有心想要去做啊，可以引起就是大家对这件事情的重视啊，大家一起来试试看，找回那个往日的那个情怀，来去做这个风筝。之前有一首歌叫风，就是叫在唱阿美族的风筝，一首童谣。对，那时候就是才知道说，哦，原来我们阿美族就是会有很多很好玩的东西，对，像文化的东西，可能现在没有人在做，就是以前阿公阿嬷小时候的一些娱乐的东西啊，对，所以才会有问家里的那个阿公阿嬷会不会做风筝的。今嘛都没得做过工，现在做过工，今嘛都没得做过，那个工嘛是阿兰那个叫婆婆，那个是那个做婆婆那头的，爱人家那个啦，嘛是个。现在可能比较少人玩，就是因为它的那些材料就是准备都不太容易啊，像阿公的年代可能这些材料都是随手可得的，就是关于他们的生活。我老婆喜欢弄米线也有土啥的呢，我不是呢呀，这个菜呀，这田里什么，嗯，阿姐什么，哦，阿哥哩呐，挺安的那个，嗯嘛，嗯，哦，阿哥哩那个，有一撮虾，我来找我老婆小伙伴，你哩嘛，我这个今儿嘛，不懂啥，你哩那个，你哩那个嘛，是肉嘛，哟，咱伊拉过来生，伊拉过来过生了。Oh, tanah kita ni, ni lalu macam orang pasang mana, tni lalu macam orang pasang mana, alam nama, gua kalah ni. Tumbuh hilang tu, tumbuh sana. Nama, mawalah itu rasa kan tu pasir awak. Awak pasir awak kira. Punya kemuruh aja, mengangan ni lah atau mual nai. Ini.Emang masih ubah ubah ayah ni, tidak nak sini ubah ubah ayah. Kau kata lah, kan kau nak sama lemah ada kau kali tu. Wah engkau, ni ayah. Kemang itu, aku terserah manti aku, masa. Ya saja, aku, bila siapa tu kita, dia aku kira,
年底了，过发些八的八年底了，八分底了，过来发些，还底了，过来什么个那么的等来一点好。俺卡卡的过来我一点，啦，不能俺们去，我也不是脾气急多啦，我打理，这个才脾气呀，我来这个。哦，现在管理了，嗯，该脾气，你照家了，你别跟他那个，哎呦，真的嘛，你表演个过程，你听得着你那个，我们到那再过年回过来了，啊，第二天你啥子，哎呦，哎呦，真的，我说那，啊，第二天那能安，我们到个，那得了吧，安也安过来呗，啥，生活都回过来了个。那是呢，阿弟呢是那个哟，稳定安个啦。那阿弟，阿弟，莫打扰我搞别人做别个事呀，哎。乌木啊都，哎，哎，乌木啊都。就这个得嘞，没个。你啦。Mumai mafanga fangkira, mana nama teman apa, pelintir mak tu mana nama yang tu terumah tu. Tu sausang. Uina ufakah yang minenem tu pifasion tu kena masa mana? Ufakah tu nama minenem. Hai, minenem tu rafasio kya? Hai, cak kurafasio. Ayah kurang minta hati orang kurang minta hani, nuto makapa? Rumah kya hau, nini nini kya? Cara ibu ya ada peringat kira kya? Han ya ni ra pate ni ra no kangangai samana samana pa ya ni ra papaya ni ra kangangai kangsawa samana ya nenang antai ra bukan kya maka bahai hai ka satu ani ra o pasarai ku i iro dunia ya ya pasiao nenang an kya maka bahai to pura pasiao kya ho au ira ai to ku ya ku hansi hansi unu lipungan ho kya Lipungan ira itu pariwara itu kan pakai. Yora, mi ya kura mi misang aja ya kopi caya caya ahansi kya sapi ya ira sapa tapi si ratu ni kya si ni ratu kanga sama ne itu kya hati ra ya. Sepaling ngat nyam tu tuli ratu tuli lupa kya ya ya astengnya orang ya astengan. Asal ni, wah mai, pusing-pusing sama. Itu adalah sebuah kemahiran profesional. Saya rasa betul, kerana seperti gerakan ini, anda menggunakan seperti pisau, dan juga menggunakan kayu untuk memotong batu, betul? Semua itu perlu anda mengenali, anda dapat melakukannya dengan mudah, dan dengan cepat. Sulit dalam detail-detil.就是像是这种绑的东西啊，还有它的那个角度。看这个大队员啊，做水的时候，我来都羡慕大队员呐，也是认真。啊，对了，那那。我给他，你跟他演说明的。我呀，我一家，是上岸都弄弄发笑，好没气气气啊！我打理过呢，阿弟呢，俺没气气，但伊拉个开皮车，伊拉没气气，这样，就这样，来来，快点来。马儿的弟呢，家，差不多了噻，弟呢多。你上海东人家，今年一定玻璃，是比克斯克斯东人硬怒发笑，我念念。这一整个那个动作下来，就是有很多一些细节，像是我们上山，我们要拿竹子，我们要拿材料，我们要感谢，对，这是一个美德吗？对，我觉得是一个。
是一个对自然的那个尊重，就是从你一整个动作下来，你学到的东西就不只是做风筝这个做出来一个风筝这个成品这样。对，我觉得很多过程都是很重要的。我觉得那个过程很重要，当然东西要做出来很简单，可是那个过程，然后你去看上一代在传承这些东西的时候，当下那个氛围，你感受到多少，然后你或许就会从那个当下去感受，说你就会感受到说，那种传承的力量自然而然就会散发出来，你会想要说。不行，这个东西不能就这样让它消失了。就像是风云记的时候，也是我们的年龄阶层可能人已经不像以前那么多一样，就是一个文化从很多个面向看来都可以看得出来，就是很多东西都在失去啊。